Presiden MCA Wika Siong menegaskan Bank Negara Malaysia tidak harus dipersalahkan sebagai satu-satunya punca kemerosotan nilai ringgit di negara ini. Katanya, DAP yang sering menuding jari terhadap kerajaan ketika menjadi pembangkang namun kini meminta penjelasan dibuat daripada Gubernur Bank Pusat itu. Ahad lalu, China Press melaporkan pengerusi DAP Lim Guan Eng menggesa BNM untuk memberi penjelasan yang lebih jelas kepada rakyat berhubung punca kejatuhan nilai ringgit supaya keadaan semasa dapat diketahui secara menyeluruh. Katanya, mata wang tempatan jatuh kepada paras 4.77 berbanding dolar Amerika Syarikat sememangnya berpunca daripada tercetusnya serangan Israel terhadap Iran yang menjejaskan ekonomi dunia. Sebagai rekod, Lim yang juga bekas Menteri Keuangan pada 2022 mempersoalkan sikap kerajaan pimpinan Ismail Sabri Yaakob yang berdiam diri dalam soal kerugian berbilion ringgit akibat penyusutan nilai mata wang negara. Beliau ketika itu menggesa kerajaan segera melaksanakan reformasi struktur ekonomi untuk mengawal penurunan nilai mata wang ringgit atau terpaksa berdepan kesan buruk inflasi. Zainal Imam Muhammad Yusof, Berita FMT.